6,155,213 orang telah daftar melalui semua kaedah pendaftaran. Dan ini merupakan 25% daripada sasaran. 25% daripada sasaran. Jadi kita masih lagi perlu meningkatkan pendaftaran untuk program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Setakat semalam 412,342 orang telah menerima sekurang-kurangnya dos pertama. Manakala 16,368 telah menerima dos kedua, yang iaitu keseluruhan seramai 428,710 dos vaksin yang telah diberi. Bilangan dos yang telah dihantar adalah 847,630. Maka ini adalah mengikut dasar satu dos satu result yang diamalkan sebelum ini. Tetapi bermula minggu ini kita akan memberi vaksin mengikut kaedah rolling. Kita tidak akan tunggu dan simpan satu dos untuk dos yang kedua. Kita akan bergantung kepada jadual penghantaran kepada pemegang vaksin dan kita akan terus memberikan stok yang ada tanpa kita reserve dos yang kedua. Setakat semalam, negeri yang paling tinggi adalah negeri Selangor dengan 53,905, diikuti dengan negeri Perak 49,518, negeri Sarawak 43,007, Sabah 41,028 dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 36,316. Manakala 5 daerah paling tinggi adalah yang pertama wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 36,316, daerah Kinta 15,056, daerah Petaling 15,300, daerah Kuantan 13,155, daerah Timur Laut 13,047. Hari ini kita akan umumkan tabung mudarat vaksin kebangsaan yang telah diputuskan oleh Jemaah Menteri pada minggu lepas, dan ini disediakan khas oleh kerajaan atas dasar keprihatinan kepada rakyat untuk mengatasi masalah sekiranya mendapat kesan sampingan yang serius akibat vaksin dan untuk menunjukkan keyakinan kerajaan terhadap keselamatan vaksin yang kita guna melalui program imunisasi. Pengumuman ini akan dibuat selepas ini oleh Yang Berhormat Menteri Kesihatan. Saya juga ingin menunjukkan bahawa dalam usaha untuk meningkatkan pendaftaran bagi program imunisasi COVID-19 kebangsaan, talian pendaftaran imunisasi COVID-19 kebangsaan akan mula membuat panggilan phone calls kepada orang ramai yang mempunyai akaun di MySejahtera tetapi belum lagi mendaftar untuk vaksinasi, memberi peringatan kepada mereka serta membantu mereka membuat pendaftaran jika terdapat sebarang kesulitan. Jadi mereka yang sudah ada MySejahtera tetapi belum lagi daftar untuk vaksin akan dapat panggilan daripada hotline kita untuk mengingatkan mereka supaya mendaftar untuk menerima vaksin COVID-19. Saya juga ingin umumkan bahawa program jangkau komuniti ataupun program outreach akan diselaraskan oleh Agensi Pengurusan Bencana Negara ataupun NADMA. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia juga akan turut serta bergerak rumah ke rumah, terutamanya di kawasan luar bandar dan kawasan pedalaman untuk melaksanakan pendaftaran bersemuka di mana talian atau liputan internet adalah terhad dan meningkatkan pendaftaran mereka. Sasaran kita adalah komuniti yang tidak mempunyai peranti digital ataupun ketersampaian internet yang tinggi, dapat kita daftar secara manual, secara bersemuka.
Usaha ini juga penting menjelang April nanti, di mana fasa 2 akan bermula pada satu tarikh yang kita akan umumkan kelak untuk golongan berisiko seperti warga emas, individu dengan sejarah penyakit dan orang kurang upaya. Ini bagi memastikan mereka yang tergolong dalam fasa 2 di kawasan sasaran-sasaran program jangkau komuniti tidak tercicir daripada program kita. Saya juga akan bincang tarikh permulaan fasa 2 bersama dengan Menteri Kesihatan pada mesyuarat jawatan kuasa jaminan akses vaksin pada hari esok dan akan kita umumkan pada sidang media pada minggu depan. Hari ini saya akan ada sesi debat urus dengan ahli-ahli parlimen daripada kerajaan dan pembangkang. Selesai pagi tadi dengan ahli-ahli parlimen daripada kerajaan. Selepas ini saya akan ada sesi taklimat bersama dengan ahli-ahli parlimen daripada parti-parti pembangkang untuk mendapat kerjasama mereka dalam melaksanakan program imunisasi kebangsaan kita. Saya persilakan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Adham Baba, Menteri Kesihatan Malaysia. Ya. Terima kasih Yang Berhormat Menteri YB Khairy Jamaluddin. Dan juga terima kasih kepada para petugas media yang hadir pada hari ini. Dua perkara yang saya ingin maklumkan. Pertama sekali berkenaan dengan tindakan-tindakan kementerian yang dilaksanakan setakat ini. Kemudian tentang apa yang YB Menteri mesti maklum, iaitu bantuan khas kewangan besar kendaraan vaksin. Pertama, Kementerian Kesihatan Malaysia terus meningkatkan tindakan pencegahan dan kawalan jangkitan COVID-19 di dalam negara bagi memutuskan rantaian transmisi jangkitan dan pelaksanaan plan strategi Kementerian Kesihatan Malaysia bagi menangani pandemik COVID-19 semasa tempoh darurat yang menggariskan 5 strategi utama dalam melandaikan peluk COVID-19 terus dilaksanakan lagi. Pertama, untuk memutuskan rantaian transmisi dengan menurunkan kes harian kurang daripada 500 kes sehari dan mengurangkan kes sporadik. Kedua, mengurangkan mobiliti dan mortaliti dengan mengelakkan kes kematian di kalangan golongan berisiko tinggi dan memastikan semua perkhidmatan kesihatan berjalan dengan lancar. Ketiga, memperkukuhkan diagnostik dan surveillance COVID-19 dengan mempertingkatkan keupayaan untuk menjalankan aktiviti pencegahan dan kawalan COVID-19 mengikut tetapan garis panduan. Keempat, mencapai imuniti kelompok melalui pemberian vaksin kepada 70 hingga 80% penduduk di Malaysia. Kelima, meningkatkan kesedaran orang awam dengan pembudayaan norma baru dan pematuhan SOP serta memulihkan keyakinan dan kepercayaan kepada negara. Sehubungan dengan itu, PKM perlu mempertingkatkan aktiviti pengetahuan kes dan kontak bagi mengelakkan penularan berterusan di dalam komuniti dan seterusnya melandaikan peluk pandemik COVID-19 di Malaysia. Selain itu, saringan kumpulan berisiko tinggi perlu dipergiatkan bagi mengurangkan risiko komplikasi jangkitan COVID-19 pada golongan ini dan seterusnya mengurangkan kadar kematian dalam negara. Salah satu strategi dalam melandaikan peluk pandemik COVID-19 adalah dengan pengesanan dan pengasingan kes dalam tempoh yang ditetapkan bagi mengelakkan penularan jangkitan dalam komuniti. Bagi meningkatkan aktiviti saringan dalam pengesanan kes, kapasiti makmal bagi ujian RT-PCR telah pun dipertingkatkan ujian sampel sehari dengan penyumberluaran makmal swasta di samping makmal-makmal kesihatan awam yang sedia ada, hospital universiti, hospital kerajaan dan klinik kesihatan. Manakala ujian saringan COVID-19 menggunakan rapid test antigen ataupun RT antigen dilakukan di fasiliti kesihatan kerajaan dan swasta serta kemudahan dan perkhidmatan jagaan kesihatan swasta yang berdaftar atau berlesen di bawah Akta Kemudahan dan Perkhidmatan Jagaan Kesihatan Swasta 1998 Akta 586. Saringan COVID-19 ke atas kes-kes seperti ILI ataupun Influenza Like Illness ataupun SARI, Severe Acute Respiratory Illness, juga diperluaskan dengan menggunakan RT antigen sekarang. Pengesanan jangkitan COVID-19 juga dijalankan di fasiliti kesihatan kerajaan ke atas kumpulan dan komuniti berisiko mendapat jangkitan yang bergejala COVID-19. Bulan ini termasuklah petugas kesihatan, sakit dengan penyakit kronik, sakit dengan sistem imuniti rendah, warga emas berumur 60 tahun ke atas, rumah kebajikan
warga emas dan lain-lain. Semua kes yang telah disahkan positif COVID-19 hendaklah segera disiasat bagi memastikan kes diasing dengan ahli rumah dan rakan sekerja, sama ada dimasukkan ke hospital atau pusat kuarantin dan rawatan berisiko rendah atau pengasingan di tempat kediaman. Ini bagi mengelakkan penurunan jangkitan pada kontak rapat. Pengurusan kes positif COVID-19 hendaklah dilakukan menggunakan semasa garis panduan pengurusan COVID-19 Indonesia. Semua kontak rapat hendaklah dikenal pasti dan diarahkan pengasingan dan pemerhatian di rumah, iaitu HSO. Ujian pengesanan COVID-19 hendaklah dilaksanakan ke atas kontak rapat kes positif COVID-19. Pengambilan sampel kontak rapat boleh diberi keutamaan pada kontak rapat yang bergejala dan dari kumpulan berisiko tinggi. Untuk itu, kluster yang melibatkan tempat kerja, tempat penyampan pekerja, penilaian klinikal dan risiko dijalankan bagi menentukan kesesuaian tempat kuarantin untuk melaksanakan aktiviti pengawasan dan pemerhatian selama tempoh yang ditetapkan. Pengambilan sampel kuarantin dan pemberian HSO bagi kes-kes yang melibatkan kluster di tempat kerja diuruskan berdasarkan perkeliling dan garis panduan yang telah ditetapkan. Majikan telah diminta untuk mematuhi Standard Operating Procedure SOP yang dikeluarkan oleh KKM atau agensi-agensi berkaitan. Ini termasuklah menjalankan saringan gejala dan memastikan tiada pekerja positif COVID hadir di tempat kerja. Telah diingatkan bahawa langkah-langkah pencegahan dan kawalan kesihatan awam perlu terus ditingkatkan dan setiap individu hendaklah mematuhi SOP yang ditetapkan dan mengamalkan norma baru. Walaupun program imunisasi COVID-19 vaksin baru dimulakan dengan fasa pertama, tetapi adalah diingatkan langkah-langkah pencegahan dan kawalan kesihatan awam masih perlu lagi dilaksanakan dan dipertingkatkan. Kedua ialah pengumuman berkenaan dengan bantuan khas kewangan kesan mudarat vaksin COVID-19. Seperti yang dimaklumkan oleh Menteri Mosty tadi, kerajaan telah bersetuju dengan pemberian bantuan khas kewangan kesan mudarat vaksin COVID-19 kepada warga negara Malaysia dan warga negara asing yang mendapat kesan sampingan yang serius setelah menerima suntikan COVID-19 di bawah program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Kerajaan amat prihatin terhadap kebajikan rakyat dan penerima vaksin COVID-19 serta terus berusaha meningkatkan keyakinan masyarakat bagi menerima suntikan vaksin COVID-19 ini. Untuk itu, kerajaan telah meluluskan bantuan khas kewangan kesan mudarat vaksin COVID-19. Itulah yang dinamakan bantuan khas kewangan kesan mudarat vaksin COVID-19 seperti berikut. Pertama, ringgit Malaysia RM50,000 jika berlaku kesan sampingan yang serius kepada penerima vaksin COVID-19 yang memerlukan rawatan berpanjangan di hospital. Kedua, ringgit Malaysia RM500,000 jika berlaku hilang upaya kekal atau kematian disebabkan vaksin COVID-19. Kerajaan bersetuju untuk menyediakan dana permulaan sebanyak ringgit Malaysia 10 juta di bawah kumpulan wang amanah bantuan bencana negara KWA-BBM yang diuruskan oleh Agensi Pengurusan Bencana Negara (NADMA) bagi tujuan bayaran bantuan khas kewangan kesan mudarat COVID-19 ini. Bantuan khas kewangan kesan mudarat vaksin COVID-19 ini merupakan langkah proaktif kerajaan untuk menghadapi kemungkinan jika berlaku kesan sampingan ataupun adverse effects daripada penggunaan vaksin COVID-19. Selain itu, bantuan khas kewangan kesan mudarat vaksin COVID-19 ini akan dapat membantu menampung keperluan penerima vaksin dan keluarga yang berkemungkinan terjejas akibat kesan daripada pengambilan vaksin ini kelak. Untuk itu, Kementerian Kesihatan telah menubuhkan 3 jawatankuasa di peringkat kementerian bagi memantau dan menilai kesan mudarat susulan imunisasi dan isu keselamatan yang berkaitan dengan vaksin COVID-19 seperti berikut. Penubuhan jawatankuasa pharmacovigilance khas bagi pemantauan vaksin COVID-19, iaitu bagi memantau dan menilai kesan mudarat susulan imunisasi ataupun short form dia AEFI dan isu keselamatan yang berkaitan dengan vaksin COVID-19. Kedua, jawatankuasa teknikal perubatan untuk menentukan sama ada kes permohonan bantuan khas kewangan mempunyai hubung kait dengan vaksin COVID-19, causal relationship. Penilaian akan dibuat secara case-to-case basis berdasarkan bukti yang diterima dalam laporan jawatankuasa pharmacovigilance khas bagi pemantauan vaksin COVID-19. Ketiga, jawatankuasa induk bantuan khas
kewangan kesan mudarat vaksin COVID-19 untuk memberi kelulusan bantuan khas kewangan berdasarkan keputusan kedua-dua jawatan tersebut. Bantuan khas kewangan kesan mudarat vaksin COVID-19 akan diberikan kepada penerima vaksin terkesan setelah dinilai oleh 3 jawatankuasa ini, yang mana bayaran akan dibuat oleh NAKMA kepada penerima vaksin yang terkesan. Sekian, terima kasih. Soalan dibuka kepada soalan media. Masyarakat ada bernama Dato' Sri Zulkifli Ahmad semalam ada memaklumkan yang 90% warga Masjid Selangor didapati tidak mendaftar dengan program imunisasi. So, apakah yang perlu dilaksanakan lagi untuk tingkatkan pendaftaran daripada golongan warga Masjid, dan untuk yang sesi bersemuka untuk daftar golongan-golongan yang akan dimiliki, bila yang akan dimulakan? Soalan kedua, sejak pelaksanaan program imunisasi, adakah dilakukan ada individu yang menerima kesan sampingan yang serius atau tak, dan apakah jadi kesan sampingan itu? Terima kasih. Seperti mana yang saya telah sebut tadi, CITF sedang menggerakkan pendaftaran secara bersemuka. Pendaftaran rumah ke rumah oleh ATM, Angkatan Pertahanan Malaysia, melalui program jangkau luar komuniti. Saya juga telah memberi taklimat hari ini kepada ahli-ahli yang berhormat untuk menggunakan jentera Pusat Khidmat Masyarakat Wakil Rakyat, dan juga kita telah memaklumkan kepada CITF negeri dan juga daerah, khususnya pejabat-pejabat daerah, untuk menyelaraskan program outreach ataupun pendaftaran bersemuka rumah ke rumah. Panggilan oleh talian hotline kepada mereka yang mempunyai MySejahtera tetapi belum lagi daftar, kerjasama dengan Kementerian Jabatan Agensi lain bagi memanfaatkan jentera whole of government. Antara contohnya menggalakkan pendaftaran melalui Jabatan Penerangan yang mempunyai van-van info on wheels, dan untuk warga emas, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat serta Bahagian Pembangunan Kesihatan Keluarga KKM akan mengaktifkan program outreach, dan di Selangor sahaja kita telah mengenal pasti hampir 50 pusat jagaan untuk kita buat pendaftaran, pendaftaran dan membantu mereka mendaftar warga emas di bawah pusat jagaan tersebut. Terdapat juga beberapa kaedah yang disebut telah pun berjalan dan disokong dengan usaha daripada pelbagai pihak, kerajaan negeri, wakil rakyat. Apa yang boleh dilihat adalah terdapat lonjakan dalam jumlah pendaftaran sebanyak hampir 200,000 pada hujung minggu lalu, antara Jumaat lepas dan angka yang dilaporkan hari ini. Jadi saya melihat ada banyak kaunter pendaftaran telah pun dibuka oleh parti-parti politik, NGO dan juga wakil-wakil rakyat, dan ini sangat membantu. Ini saya merayu adalah satu pendekatan whole of society. Kerajaan hanya mampu dapat melaksanakan apa yang ada di bawah jentera kerajaan, tetapi ini menjangkaui jentera kerajaan dan memerlukan sokongan daripada semua pihak, termasuklah ahli-ahli keluarga yang sekarang ini boleh buat pendaftaran untuk ibu bapa dan juga datuk nenek mereka melalui MySejahtera. Sekarang ini sudah ada kemudahan pendaftaran tanggungan di bawah MySejahtera, dan saya juga ingin umumkan bahawa pusat-pusat jagaan boleh gunakan kemudahan pendaftaran tanggungan untuk buat pendaftaran pukal bagi semua warga emas yang dijaga di bawah pusat jagaan tersebut. You can use the dependence feature of MySejahtera to register all the senior citizens that are under the care of senior citizens elderly care homes. Jadi saya harap pendekatan itu akan dapat meningkatkan lagi pendaftaran di kalangan warga emas. Berkenaan dengan AEFI, saya minta Dr. Adham jawab. Ya, terima kasih. Hingga 18 Mac 2021, terdapat beberapa kesan-kesan adverse yang dilaporkan kepada kita. Daripada data yang didapati bahawa 20 kesan adverse tertinggi yang dilaporkan seperti throat discomfort, dizziness, breath shortness,
nausea, palpitation, ada yang muntah, vomiting, itchiness, flushing, urticaria, numbness, rashes ataupun generalized rashes, chest tightness ada berlaku, cough, hoarseness of voice, wheezing and chest discomfort. Ini antara 20 kesan adverse tertinggi yang dilaporkan kepada kita, dan daripada laporan yang kita dapati sehingga 18 Mac, kita mendapati kesan-kesan seperti itu direkodkan sama ada melalui Mas Sejahtera ataupun direkodkan melalui pemerhatian di tempat observation dan juga selepas mendapat vaksinasi. Berkenaan dengan kes-kes yang dikatakan meninggal dunia, tidak ada kaitan langsung dengan vaksinasi COVID-19. Kes-kes yang telah pun didapati meninggal dunia yang dilaporkan tempoh hari adalah berkaitan dengan kes-kes yang dilaporkan seperti ini, iaitu cardiogenic shock secondary to congestive heart failure. Yang kedua ialah acute coronary syndrome. Yang ketiga ialah myocardial infarction due to coronary artery disease. Itu adalah kes-kes kematian yang dilaporkan sebagai cause of death, bukan berkaitan langsung dengan COVID-19. Okay, Dato' Sri, tadi Dato' Sri kata 20 kesan tertinggi dilaporkan. Nak tahu selepas dilaporkan tu bagaimana keadaan individu? Adakah dia kembali sembuh dengan sembuh seperti sedia kala ataupun semakin teruk atau macam mana? Dan satu lagi, nak tanya setakat ni sudah ada berapa individu yang dah bayar kompan pun di kompan 10K di 10,000 di DKI? Ya. Untuk kes-kes adverse yang berlaku selepas pemerhatian di observation center kita di tempat vaksinasi, selepas mereka dapati bahawa kes-kes yang boleh dirasai berterusan, mereka dibawa ke hospital seperti chest discomfort, seperti generalized tightness of chest, kemudian ada yang wheezing tu, yang berlaku macam semput itu, dibawa ke hospital dan dirawat. Dan setakat ini semua mereka telah melalui proses rawatan dan juga discharge daripada kes. Dan mereka menunggu untuk dos kedua untuk diberikan. Untuk dos kedua, mereka ini kita akan berikan vaksinasi di hospital. Kita tak berikan vaksinasi di tempat yang asal, iaitu di klinik kesihatan ataupun di center yang digunakan. Mereka ini akan dibawa ke hospital untuk diberi vaksinasi dos kedua, kerana memerlukan pemerhatian yang lebih baik berbanding dengan kes mereka yang mereka dapati. Untuk kompan 10,000 yang dikeluarkan sejak 11 Mac hari, kita belum ada satu pun datang ke PKD untuk merayu dan membayar kompan. Okay, tadi yang mengalami kesan yang teruk tu yang dah pulih, itu tempoh mereka mengambil suntikan dos kedua tu, adakah tempoh ni masih sama? 21 hari ataupun 9 hari? Masih lagi sama? Ya. Tidak ada lewat, kita kekal beri mereka sebab kebanyakan yang datang untuk adverse boleh diberi suntikan. Soalan seterusnya di sini. Selamat hari Dato' Sri dengan YB. Yang bantuan khas kewangan tu Dato' Sri sebagai permulaan 10 juta. So difahamkan Malaysia telah menggunakan dua jenis vaksin, Sinovac dengan Pfizer-BioNTech. So penilaian kesan sampingan serius itu dinilai macam mana? Dan soalan kedua, 3 jawatan kuasa tu adakah ahli-ahli terdiri pada doktor atau pakar-pakar? Ya, terima kasih. Pertama sekali, bantuan khas kewangan kesan mudarat ni peringkat awal memang telah kerajaan putuskan diberikan sebagai tabung, dipanggil tabung ataupun kumpulan wang amanah bantuan bencana negara, iaitu sebanyak 10 juta. Pun YB Menteri Musti yang minta supaya ditingkatkan jumlah tabung tersebut untuk persediaan menghadapi sekiranya ada berlaku dua kes yang saya sebut tadi, iaitu 50,000 jika berlaku kesan sampingan yang serius kepada penerima vaksin ini, yang dua jenis ni ataupun akan datang ada banyak jenis lagi, yang memerlukan rawatan berpanjangan di hospital, maknanya long stay in hospital lah. Kedua, jika berlaku hilang ubat kekal atau kematian disebabkan casual itu disebabkan oleh COVID-19 vaksin tu,
500,000 not exceeding 500,000 Dan juga jawatankuasa yang ditubuhkan ialah jawatankuasa di peringkat Kementerian Kesihatan Malaysia sendiri yang akan diketuai oleh ketua setiausaha kementerian dan juga wakil-wakil daripada beberapa agensi yang boleh menilai tentang kesan-kesan sampingan. Dan jawatankuasa Pharmacovigilance khas, iaitu jawatankuasa pertama yang ditubuhkan ialah untuk memantau dan menilai kesan mudarat AESI itulah dan isu keselamatan sekarang tengah beroperasi. Jawatankuasa teknikal perubatan, ini dia yang terdiri daripada pakar-pakar perubatan yang menentukan kes permohonan tersebut. Bantuan khas boleh diberi atau tidak dengan permohonan mereka. Yang ketiga, jawatankuasa induk bantuan khas kewangan kesan mudarat, yang ini yang akan memberikan bantuan kelulusan bantuan khas tersebut. Jadi ketiga jawatankuasa ini bertindak serentak dan akan dah initiate pun, kita dah initiate dan kita secara automatik akan berfungsi. Dan untuk makluman, saya tadi terlupa beritahu, saya pagi ini baru menandatangani perjanjian untuk menambah vaksin, iaitu seperti mana yang kita maklumkan, kita menambah sebanyak 30% lagi jumlah vaksin Pfizer. Saya 20 dan 10. Ya. Previously kita 12.8 million dose, 10-20%. Now tadi kita dah menterai lagi perjanjian dengan Pfizer untuk membeli vaksin mereka 12.2 juta dos plus 7 million dos. Total kita akan perolehi daripada Pfizer 31.9 million dos. Ini confirm, maknanya kita dah menterai untuk membeli that amount. So dia akan menjadikan vaksin coverage yang telah kita secure ialah 50%. Juga pagi tadi saya telah menandatangani perjanjian dengan Sinovac di Malaysia, iaitu dari Pharmanagar Life Science, iaitu kita bersetuju untuk secure another 12 million dose. 12 million dose. Yang ni yang dibuat di negara kita, yang fill and finish tadi tu. Iaitu 12 million doses of vaksin Sinovac yang telah diterima oleh Menteri Mosdi tadi seperti beberapa hari lepas vaksin tersebut. Dan selain daripada 200,000 yang kita beli direct dengan Sinovac di China, yang itu telah pun kita procure awal. Tetapi ini yang pagi tadi sebanyak 12 juta dos lagi yang kita dah secure. Maknanya kita dah ada almost 60% vaksin yang kita dah perolehi daripada AstraZeneca. Okay, yang lain Menteri mesti boleh update. We go to the Zoom questions. Code Blue, Sulin. Hi. Wadi? Siapa? Both from CCTV. Okay. Sorry, the line is terrible just now. Would like to repeat and verify that if the 100,000 doses of Sinovac already arrived in Malaysia this morning? Yes, another additional 100,000 doses has arrived this morning, and that brings the finished product that we have bought from Sinovac China from the Beijing factory to 200,000 doses. This is not included in the 12 million doses that we will be purchasing through Pharmanagar. Sulin? Okay. Hi, YB. Okay, I just have one question for you and one for Datuk Adam. So for you, Minister KJ, will the Sinovac vaccine be given to remaining healthcare workers or vulnerable groups in phase 2, even though it's essentially a coin toss as to whether or not they'll be protected? Cebu Hospital and HKL say their vaccination program will run until April, and NPRA in their response to me, they cited only the Brazil trial's 50.65% efficacy for the Sinovac vaccine, which is just barely above WHO's 50% standard. For Minister Adam, does MOH plan to expand testing, like do regular testing in all workplaces, places of detention with the antigen RTK, or like will MOH allow anyone to get tested for free if they want to in MOH facilities? And what is the proportion of sporadic cases out of the 25,000 over new cases reported in Malaysia in the past 2 weeks? Thank you. Sulin, I'll take the first question initially, and then Dr. Ram can answer the second question.
On the issue of the vaccinations for Cebu Hospital, 1,338 or 60% of the frontliners in Cebu hospitals, at Cebu Hospital has been vaccinated already, and this is based on the availability and supply of vaccines. But I'm happy to report that the remainder, there is 1,007 that's not been vaccinated. 121 will be vaccinated on the 28th, and 600 will be vaccinated on the 7th of April. 286, I'm told, are not qualified to be vaccinated. They have opted not to because they're pregnant or they are nursing mothers, or they have decided not to receive the vaccines. So hopefully with the new arrival of the Pfizer vaccines, we can finish the vaccinations in Cebu, Hospital Cebu. As far as Sinovac is concerned, the NPRA has approved and given conditional approval to Sinovac, just as it has for the Pfizer-BioNTech vaccine. Let's remember that the WHO requirements are for the vaccine to have at least a 50% efficacy rate. And the Sinovac vaccine has shown a blended efficacy rate of above 50%, 51%, right up to 90% in some of the clinical trials that they have undertaken. So we are confident in using the Sinovac vaccines. We are having a Jawatankuasa Jaminan Access vaccine tomorrow to determine certain groups, whether or not there will be precaution for certain groups on the Sinovac vaccine due to the lack of clinical data. For instance, those above 60 years old. So we will come up with an advisory based on the decision that will be made tomorrow at the Jawatankuasa Jaminan Access vaccine. But in terms of logistics, not in terms of it being designed as such, but in terms of logistics, including in Hospital Cebu, all medical frontliners, in terms of the delivery schedule, should be vaccinated with the Pfizer-BioNTech vaccine. Yeah, thank you very much, Su. The question regarding how many sporadic infection out of new COVID-19 cases reported past 2 weeks. I have a number here. In the last 2 weeks, there is 8 to 10 March, 13,185 cases sporadic. That is equivalent to 66.14%, and 6,751 cluster of COVID-19 cases was reported. That is 33.86%. That means within 2 weeks, we have 66% cases which are sporadic, and 33.8% which belong to clusters that we announced. And total 19,936 cases was reported, where our citizen was reported 69% and non-citizen 30%. That is the first question. Regarding plan to expand testing, yes, kita telah pun meningkatkan aktiviti saringan dalam pengesalan kes, dan kita telah meningkatkan kapasiti makmal bagi ujian RT-PCR di makmal swasta, penjumpa luaran, di samping makmal kesihatan awam, universiti, hospital, kerajaan dan kesihatan. Manakala penggunaan RT-kit antigen yang kita telah pun tetapkan siling harga kepada masyarakat, berapa yang telah pun ditetapkan. RT-kit antigen dilakukan di sektor swasta dan juga di pusat kemudahan dan keadaan kesihatan di public hospital dan klinik. Dan untuk expand the testing, kita bukan sahaja meningkatkan kapasiti makmal untuk diuji, kita juga melaksanakan aktiviti surveillance, iaitu kita ada sentinel clinics yang kita saring most of the cases yang datang bergejala atau tak bergejala, where influenza like illness kita saring
SARI, SARI iaitu Severe Acute Respiratory Illness kita saring, dan juga kita laksanakan surveillance terhadap pemudahan dan juga mereka yang masuk ke hospital. Itu antara perkara kita expand the testing. Untuk pengesanan jangkitan dijalankan di fasiliti kesihatan dan juga mereka berisiko, yes, kita laksanakan targeted approach daripada mula gelombang pertama, kedua dan ketiga. Kita still lakukan benda yang sama. Dan yang ketiga ialah PESO telah pun diminta untuk memastikan all construction workers and manufacturing sectors workers dalam negara kita untuk diuji COVID-19 test. Dan setakat ini kita ada fasa untuk menguji mereka sehingga 31 hari bulan Mac yang akan tamat pada bulan inilah, hujung bulan ini. Maka dengan mengadakan testing kepada kumpulan-kumpulan yang saya sebutkan tadi, kita telah pun mengadakan plan yang strategik untuk memastikan bahawa kes-kes yang dapat didapati berpotensi mencetuskan jangkitan, kita menubuhkan rapid response team dan rapid assessment team. Selain daripada membenarkan general practice yang setakat ini 200 klinik GP yang telah pun diberi kuasa untuk mengeluarkan HSO, House Surveillance Order, pada kes-kes yang positif dan juga yang perlu dikuarantin. Thank you. Next question. Hi YB, Melissa here from BFM. Can you hear me? Yeah, hi, I'm Melissa. Yes, hi. I have a question about our vaccination rates, which is at about 10,000 plus a day for the whole country. Do you think the vaccination process can be faster, and what is the reason for the current pace? And on a related note, some medical experts have also said that phase 1 can end sooner than planned. What are your thoughts about this? Yeah, so the vaccination rate at present, which can go as high as 20,000 a day, is based on the delivery of vaccines. So as I mentioned earlier, we have received 847,630 doses, and we have vaccinated 428,710 doses. That's about 50%. And that was based on the policy of one dose, one reserve, meaning that we kept one reserve for the second dose. That policy was in place initially because we wanted to mitigate against delivery delays. But now that we are confident with the delivery schedule that Pfizer has honored and that Pfizer has implemented, as of this week, we have lifted the policy of one dose, one reserve, and we will roll the doses. So you don't have to wait for new delivery in order to release the doses. So with that, we will be able to finish phase 1 earlier, and we can start phase 2 earlier as well. Does that answer you, Melissa? Okay, next. Hai Datuk Sri, saya Yusri Bita Harian. Bita Harian, Yusri tak dengar. Soalan saya untuk Datuk Sri Adham, dengar tak YB? Kurang dengar. Dengar. Can you speak louder? Or nearer your microphone? Soalan saya untuk Datuk Sri Adham. Oh ya, can. Okey, soalan saya semalam KKM dekat Facebook ada nyatakan 6 petunjuk untuk balik kampung untuk raikan Aidilfitri. Tapi at the same time pakar minta rentas negeri dibenarkan hanya selepas fasa kedua PICK selesai. So macam mana pandangan Datuk Seri sendiri berkenaan ni? Ya, kita telah pun membentangkan perkara rentas negeri dan daerah kepada kerajaan dengan membantu untuk menentukan kaedah terbaik bilakah rentas negeri boleh kita lift up ataupun kita kecualikan. Tapi perlu kita lihat pada 6 petunjuk yang telah pun ditentukan, iaitu seperti situasi kes harian termasuk kes yang sudah sembuh dan dibenarkan pulang iaitu discharge, trend dan kadar kebolehjangkitan iaitu yang harian kita beritahu so far ada 14,000 yang ada kebolehjangkitan,
Lepas tu kadar jumlah kes kematian, upayaan katil dan unit rawatan rapi ICU di hospital ataupun di private hospital, dan juga situasi semasa petugas kesihatan yang menjangkiti dan ujian saringan di lapangan, termasuklah penyakit-penyakit seperti yang sebut tadi, Ili Sari dan juga sampel-sampelan pra-pembedahan untuk masuk ke ward. Petunjuk-petunjuk ini kita maklumkan kepada kerajaan supaya dapat kita penuhi dahulu sebelum kita boleh benarkan rentas negeri diadakan, ataupun walaupun untuk PKP, negeri PKP ke negeri PKP yang telah pun kita umumkan, kita dah wujudkan travel bubbles di kalangan mereka yang nak merentas negeri, kecuali di Sabah Sarawak. Sabah Sarawak, rentas negeri dan daerah masih lagi belum dibenarkan sepenuhnya. Tapi di Semenanjung ada negeri-negeri yang telah pun boleh rentas seperti Pahang PKPP, Negeri Sembilan PKPP kecuali Seremban PKPB. Jadi untuk pergi daripada Negeri Sembilan ke Pahang contoh melalui Rembau ke, melalui Jelebu ke, pergi ke Bera, mereka adalah negeri PKPP kepada PKP. Mereka boleh wujudkan travel bubbles perlu menggunakan sektor pelancongan yang berdaftar dan dimaklumkan awal kepada pihak polis untuk kebenaran, kerana kebimbangan mencetuskan jangkitan baru. Untuk rujukan pakar yang mengatakan bahawa elok rentas negeri dia lift up hanya selepas 2 minggu raya, itu ada kebenarannya, dan kita sedang meneliti pandangan-pandangan mereka, dan insyaAllah perkara ini akan dibawa ke pengetahuan kerajaan bilakah waktu yang sesuai untuk kita mengecualikan rentas negeri ini. Soalan seterusnya. Hi, good afternoon, YB. Good afternoon. Joseph from Reuters here. Just a couple of very quick questions. Do we have any updates on when we will receive the AstraZeneca vaccines? And related to that, on Friday, the Indonesia's Council of Ulama ruled that the AstraZeneca vaccine was haram but harus, as it uses pork-derived materials in its production. Does Malaysia have a position on this? On the AstraZeneca's delivery, we will receive the delivery schedule in a week. AstraZeneca Malaysia will furnish me with the delivery schedule next week when we are scheduled to receive the AstraZeneca vaccine. On Indonesia's ruling on AstraZeneca, we've just obviously heard this ruling, so we will be studying the trail of ingredients or trail of components in the vaccine, and we will be issuing our position soon. Malaysia Now. Yeah, I'm Siva from Malaysia Now. Can you hear me? Yes. Okay, my question is regarding the vaccination for the illegal immigrants. Because earlier you mentioned they won't be nabbed by the government, so we would like to know if there is taken to reassure that they won't be arrested, and are there any reasons from the Immigration Department, also the KDN? The position of the government is that we will be providing vaccinations free to everyone residing in Malaysia, whether they are Malaysians or foreigners. And this includes undocumented migrants, refugees, and asylum seekers, with the assurance that they will not be detained or deported. I am having a meeting with the Ministry for Home Affairs later this week to discuss the method and strategy with which we will be reaching out to these communities. I've already discussed this with the United Nations agencies as well as NGOs that work together with undocumented migrants. We will likely be working with NGOs in order to facilitate the vaccination. We've been having discussions with MARET, with Mercy Malaysia, with Médecins Sans Frontières, and other NGOs to ensure that the asylum seekers and refugees will come forward in a safe environment for them to be vaccinated. We will update the media once the decision has been made.
by the JKJAB and conveyed to Cabinet on how we will go about vaccinating undocumented migrants. Yeah, ada lagi? Yeah, hi. Hi, YB. Hi, YB and ministers. I'm Isan from Jiji Press, a Japanese news agency. As a media, we are concerned how to report the adverse reactions of COVID-19 vaccination. Because of the nurse incidents, right? Is it okay we use the terms as someone has the history of COVID-19 vaccination and she appeared to have such blah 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 reactions. Can you, because we are advised to be more cautious in our reporting, so can you advise us, Minister? Well, I would advise you not to write a report saying blah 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 reaction in the first place. I think that's very confusing. But I've already called all the editors, and I would ask for you, and I would urge all media agencies to wait for the official statement by the Ministry of Health in the case of all these reports of adverse events. In the case of the nurse last week, the headlines that were most unfortunate was said that seorang jururawat yang menerima vaksin telah meninggal akibat daripada serangan jantung. One has nothing to do with the other, and that was highly irresponsible. So my advice to the media is, could you please wait until an announcement is made by the Ministry of Health, by the Minister, or by the Director General on the cause of death. Ya, semua kes-kes yang disebutkan oleh Menteri tadi, all the cases mentioned by the Minister went through a post-mortem, and it was established that the cause of death was not because of the vaccine. Ada dua lagi? There are allow two more questions. YB, saya nak tanya, setakat ni maklum balas kesan pengambilan vaksin dia terima tu macam mana YB? Kesan dia diambil kira untuk tempoh berapa lama selepas terima vaksin? And then daripada 400,000 yang dah terima vaksin tu, apa bentuk kesan yang dilaporkan setakat ni? Dan soalan saya yang seterusnya, kenapa pendaftaran vaksin still slow berbanding jumlah pengguna MySejahtera? Nak dengar soalan kedua apa tadi? Soalan kedua saya, kenapa pendaftaran vaksin masih rendah berbanding jumlah pengguna MySejahtera? Adakah kementerian dah dapatkan pasti apa puncanya, dan adakah rakyat still ambil sikap tunggu dan lihat sementara vaksin baru untuk datang? Saya ambil soalan kedua, Dr. Adham jawab soalan pertama. Kadar pendaftaran yang masih lagi agak rendah disebabkan sikap tunggu dan lihat. Ya. Kita dapati bahawa kebanyakan daripada rakyat masih lagi tunggu dan lihat, dan ada juga di kawasan luar bandar. Saya pun balik kawasan semalam, Dr. Adham pun balik kawasan semalam, ada yang tak tahu langsung tentang program imunisasi. Jadi ini adalah faktor-faktor yang akan kita ambil kira dan meningkatkan lagi program komunikasi kita yang kita perlu melaksanakan bagi meningkatkan kadar pendaftaran. Tapi saya yakin kadar pendaftaran akan meningkat dari masa ke masa. Dia nak tengok dulu, dan bila dia dah tengok jiran dia dah dapat, anak dia dah dapat, ataupun saudara mara dia dah dapat, lagi yakin mereka dengan vaksin. Jadi ini akan menjadi satu proses jangka masa sederhana untuk kita melihat peningkatan pendaftaran. Ya, dengan soalan adverse effect following immunization tadi, kita dah dapat report tadi apa yang saya beritahu, most of common event yang berlaku selepas vaksinasi, kita lihat pada dua, satu local reaction, yang kedua systemic reaction. Local reaction ni median time of onset dia daripada day 0 to day 2, dan median duration between 1 to 2 days. Untuk systemic reaction itu berlaku, kita ada median time of onset from day 1 to day 2 and a median duration between 1 to 2 days. Dan common event yang telah dilaporkan seperti reaksi pada tempat suntikan, seperti sakit,
more than 80%, bengkak ada more than 10%, gatal dan kemerahan di tempat suntikan. Yang kedua, keletihan dan kelesuan ada 60% direkodkan. Sakit kepala ada 50%, sakit otot dan sendi, badan dan juga demam. Yang ini frekuensi yang kita telah pun dapati. Saya dah maklum tadi, dia ada local reaction, iaitu immediately mereka dapat vaksinasi dalam masa 1-2 hari. Kedua, systemic reaction develop between means day 1 and day 2. Yang ini perlukan 1-2 hari. So selepas itu tidak ada rare event berlaku dalam negara kita dan dia tidak membimbangkan. Terima kasih. This is the last question from Sulin. Okay, this is for either minister. Can you clarify if KL, Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka, Perlis, and perhaps Kedah that only administered 6 first doses yesterday? Have all these states already completed the first dose vaccination for all frontliners? And one thing about Terengganu also, Datuk Adam told Code Blue, Terengganu finished the first dose for 15,726 frontline workers by March 17, but then yesterday Terengganu added 1,651 new first doses. So has Terengganu also completed first dose for all frontline workers? Thanks. Some additions have taken place because of the additional Sinovac vaccines. So we've added some frontliners, non-health frontliners to some of the lists. But on the specific states, Sulin, we can answer offline to you. We'll give you the details, yeah? Yeah. Okay. Kalau tidak ada apa-apa lagi, saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Abu Muda kan? Saya nak bagi tahu ada